TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Anda sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya hos anda Nisa K. Untuk episod kali ini kita akan sama-sama membincangkan bagi mata pelajaran prinsip perakaunan. Untuk kita bincang dengan lebih lanjut tentang bagaimana nak menjawab kertas peperiksaan prinsip perakaunan, jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. murid-murid, ayuh kita persilakan guru kita hari ini iaitu Cikgu Sulaiza Sulaiman yang merupakan guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional. Datangnya dari SMK Tinggi Perempuan Melaka. Selamat datang Cikgu Sulaiza. Terima kasih Nisa, terima kasih. Terima kasih sudi bersama-sama dengan kami pada hari ini. Saya pasti ramai calon-calon SPM 2022 yang mengambil uh, kertas prinsip Pak Kano ini tak sabar nak mengetahui banyak tips bagaimana nak menjawab dan sebagainya. Penonton di rumah hari ini kita juga dibantu oleh juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Baiklah Cikgu. Nampaknya murid-murid di rumah ada yang dah bersedia di hadapan kaca televisyen masing-masing tapi saya pasti saya tidak bersorangan di sini Cikgu. Betul. Jom kita kenalkan pada anda semua siapakah murid-murid yang bersama-sama bersama dengan kita pada hari ini. Selamat datang, murid-murid. Hai. Siapa yang ada dengan kita hari ini, Cikgu? Okey, bersama dengan kita ialah Ain. Hai, Ain. Kita ada Yaya. Yaya. Kita ada Patricia dan kita ada Amira. Patricia dan Amira, selamat datang Okey. semua. Kesemua mereka ini adalah murid-murid saya, kelas lima akaun dari SMK Tinggi Melaka. Baiklah, Cikgu. Sekarang ini saya nak tahu apakah tajuk yang sama-sama kita nak bincangkan pada hari ini, Cikgu? Okey, tajuk yang kita akan bincang hari ini ialah perakaunan untuk perkongsian. Baik, untuk perkongsian. Murid-murid semua bersedia? Ayuh kita mulakan. Silakan cikgu. Terima kasih Nisa. Sama-sama. So, tajuk hari ini ialah perakaunan untuk perkongsian. yang mana kita tahu tajuk ini ialah tajuk yang sangat penting untuk kita semua murid-murid yang akan hadapi SPM 2022. Baik. Okay, sekarang kita tengok yang pertama sekali ialah semua murid mesti memahami perbandingan antara akta perkongsian 1961 dan ikatan perkongsian. Baik. So apa dia akta perkongsian? iaitu panduan asas untuk menguruskan perkongsian. Yang mana kalau kita lihat di situ, untung atau rugi dibahagi sama rata antara perkongsi, faedah 8% setahun dibayar atas pinjaman perkongsi, faedah tidak dibayar atas modal perkongsi dan perkongsi juga menguruskan perkongsian. ...tanpa dibayar gaji. Jadi so, kalau kita lihat di sini, sangat asas. Mm -hmm. Jadi tidak menyenangkan perkongsi sebenarnya untuk Baik. menjalankan perniagaan. Sebab mereka tak dapat banyak benda. Yeah. Jadi daripada situ, mereka akan menubuhkan satu, ataupun membentuk satu ikatan perkongsian mm -hmm. sendiri. Yang mana mereka menentukan modal yang disumbangkan oleh perkongsi sama ada sama sama banyak hmm. ataupun ada juga perkongsian yang tidak menyumbangkan modal baik. hanya menyumbangkan ke bakaran. baik kongsi untung atau kongsi rugi boleh juga mengikut seperti akta iaitu sama rata boleh juga mengikut nisbah modal ataupun begitu boleh juga ditentukan secara tetap baik okay, faedah atas pinjaman juga dibayar dan kena ingat faedah ini adalah faedah pinjaman daripada perkongsi baik. bukan daripada bank ya okey faedah atas modal dikenakan uh, dibayar faedah Gaji allowance, bonus juga dibayar kepada pekongsi yang menguruskan perniagaan uh -huh. dan jika ada untung lebih, mereka dapat bonus. Dan akhir sekali, pekongsi yang membuat ambilan uh -huh. dikenakan faedah. Baik. Cikgu, saya ada satu soalan boleh, Cikgu. Okay, Bagaimana kita Nisa. nak membezakan sesuatu perniagaan tu perniagaan atas dasar perkongsian? Mudah je Nisa. Uh -huh. Nisa pernah pergi klinik. Pergi klinik? Uh, pergi klinik itu tengok tak nama dia. Hmm, biasa saya tengok ah, teman. Contohnya klinik Ani dan Dr. Ani dan Dr. Ana. Baik. Itulah contoh perkongsian. Oh. Cuma perniagaan itu adalah perkhidmatan perkhidmatan. Baik. Mm -hmm. Okay. Boleh Nisa? Boleh. Okey, cikgu teruskan lagi. Boleh cikgu. Okey. So yang penting di sini ialah setiap murid yang belajar prinsip perkaunan mm -hmm. tak pernah lepas daripada pelarasan. So sama juga seperti murid-murid belajar dalam belikan tunggal, dalam perkongsian pun sama, kita akan jumpa dengan perasaan akaun nominal, peruntukan hutang ragu, susut nilai dan susut nilai terkumpul, pelupusan aset bukan semasa serta pembetulan kesilapan. Okey. Dan yang penting sekali ialah format sebenarnya. Baik. Kenapa cikgu selalu mendekankan tentang format? Dalam kelas cikgu akan cakap, Mm -hmm. dah format belum? Hmm. dah lupa format. Okay, kenapa format itu penting? Baik. Kerana mm. ini dia. Tugasan yang diberikan kalau kita lihat A, B, C dan D semuanya memerlukan format. Baik, hmm. Okey. Okay, inilah perkara yang sangat susah untuk dihafal oleh murid-murid sebenarnya. Betul. <laughs> kan? Betul tak? Selalunya tak, tak ingat, tapi adalah caranya untuk kita mengingat. Mm -hmm. Jadi kita mula dengan akaun perdagangan dan untung rugi untuk menentukan untung kasar dan untung bersih dan satu lagi akaun tambahan untuk perkongsian kita ada akaun pengasingan hmm. untung rugi yang mana akaun ini disediakan untuk menentukan bahagian untung atau rugi bagi para perkongsi. Baik. Dan kalau kita lihat sebenarnya akaun pengasingan ini dah ada jawapan. Hmm. Okay, kita ada jawapan kat sini? Kosong senang sangat dah tahu dah akaun pengaisingan bakinya mesti kosong kalau tidak salah baik alright seterusnya kita pergi kepada penyata kedudukan kewangan perkongsian sebelum kita mendidikkan penyata kedudukan kewangan ini kita perlu sediakan akaun semasa baik untuk setiap perkongsi yang mana biasanya murid-murid akan sediakan dalam bentuk beruangan mm Ah jangan salah sebut bukan beruang tahu, Nisa. Ya. beruangan beruangan Ah okey dan lagi sekali barulah kita boleh menyediakan uh, PPC dan bahagian ekuiti pemilik inilah yang membezakan antara milikan tunggal dan perkongsian Baik. sebab Baik. untuk perkongsian ini di bahagian ekuiti kita hanya melaporkan akaun modal perkongsi dan akaun semasa hmm. perkongsi Baik okey Nisa boleh saya saya faham setakat ini murid-murid semua dapat mengikuti dengan baik kalau ya, boleh tak bagi double thumbs up. Ha khusyuk je masing-masing calon-calon kita ni cikgu ya. Cikgu saya sebenarnya ada satu soalan. Di awal tadi cikgu ada sebutkan tentang pelarasan larasan akaun nominal. Ya, ha Nisa. boleh cikgu terangkan apa tu akaun nominal cikgu? Okey, maksudnya ni sebab kan mendengar cikgu mengajar. Saya Terima cuba. kasih. Okey, akaun nominal itu ialah akaun hasil dan akaun belanja. Baik. iaitu akaun sementara yang kita buka untuk menentukan untung kasar dan untung bersih, Baik. akhirnya ditutup dan untung bersih itu dipindahkan ke ekuiti pemilik. Baik. Ah oh. harap cikgu jelas menerangkan kepada Nisa. Jelas. Diharap jelas juga kepada murid-murid di rumah. Kita boleh teruskan cikgu. Silakan cikgu. Okey Nisa, kita baik. dah habis dah untuk uh, penerangan penyata pendudukan atau penyata perkongsian ini. Baik, baik, baik. Kita nak tanya, bagaimana kalau kita nak mengasingkan untung dan rugi cikgu? Bagaimana kita nak mengasingkan pengasingan untuk rugi? untung untung rugi. Pengasingan itu maksudnya kita uh -huh. memisahkan uh -huh. antara apa yang dituntut oleh uh -huh. pekongsi kepada perkongsian uh -huh. dan juga apa yang perkongsian tuntut daripada pekongsi. Uh -huh. Contohnya uh -huh. apa yang dituntut oleh pekongsi kepada perkongsian ialah uh -huh. gaji. Baik. Ha. Jadi pekongsi faedah atas modal apa yang disumbangkan kepada perkongsian Baik. dia nak Okey, tapi jangan lupa bila dia membuat ambilan mengambil sesuatu di perniagaan, Baik. dia dikenakan faedah dan itu merupakan hasil kepada perkongsian. Baik. Cikgu ada contoh tak nak menunjukkan kita penyediaan akaun pengasingan bagi untung rugi. Ha, mana tahu murid-murid di rumah ada yang masih tergaru garu kepalanya. Murid-murid di sini masih okey ya? tidak ada soalan yang setakat ini? Senyum je semua. Tak ada tak ada lagi soalan, tak ada lagi soalan. Baik. Senggi saja untuk uh, penerangan tentang format. Baik kita itu. tengok contoh uh -huh. selepas ini. Baiklah, kita akan sama-sama melihat contoh selepas ini. Jadi mungkin ada yang tertanya-tanya lagi, kita tunggu kita nak rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke sukses SPM 2022. DD TV KPM TV KPM Terima kasih masih menonton sukses SPM 2022 di mana hari ini kita membincangkan bagi mata pelajaran prinsip perakaunan topik kita hari ini perakaunan untuk perkongsian. Kita nak tahu Cikgu Sulaiza bagaimana kita nak menjawab contoh menjawab soalan-soalan di kertas satu Cikgu. Jom kita mulakan. Jom. Okey, kertas satu ini ialah soalan objektif. Mm -hmm. Okey yang mana kalau kita lihat sebenarnya ada tiga aras yang diuji Baik. aras rendah, sederhana dan juga aras tinggi. Hmm. Hari ini cikgu bawakan hanyalah aras rendah saja. Yang mana soalan yang tidak memerlukan murid-murid uh, berfikir sangat atau perlu hmm. mengira. Hmm. Selalunya saya akan cakap dalam kelas jeling pun dah tahu jawapan. Baik. Okey kita kongsikan soalan ini. Sama-sama kita jeling ya cikgu. Sama-sama kita jeling. Okey dan saya uh, bacakan soalan dan saya minta Nain untuk menjawab. Baik. Okay. okay? Perniagaan perkongsian tertakluk kepada Akta Perkongsian 1961. Pernyataan manakah yang tidak terdapat dalam akta tersebut? Silakan. Silakan, Ain. Jawapannya? B. Perkongsi tidak dibenarkan membuat ambilan. Baik, terima kasih, Ain. Bagaimana cikgu jawapannya? Betul. Tahniah, Ain. Betul. Terima kasih. Baik. Okey. Soalan yang kedua. Hmm. Okey. Eh, yang ini saya minta uh, Mira jawab. Boleh Mira? Okey. Butiran manakah yang akan dicatatkan di bahagian ekuiti pemilik di penyata kedudukan kewangan bagi perkongsian? Silakan Mira. Boleh Mira bacakan dahulu pilihan jawapan 1, 2, 3 dan 4 kemudian berikan jawapan Mira. Satu, akaun modal. Dua, akaun semasa. Tiga, akaun ambilan. Empat, untung bersih. Uh, jawapannya A, satu dan dua. Jawapannya A, Cikgu. Satu dan akaun dua. Akaun ya? Ah, Terus takut dia. Ah, ya. Okey, betul. Akaun modal dan akaun semasa. Betul. Tahniah, Amira. Tahniah, Amira. Okey, kita pergi ke soalan yang ketiga. Kali ini siapa nak jawab? Tentulah Yaya kan. Okey, butir manakah yang akan direkodkan dalam penyata pengasingan untung rugi? Silakan Yaya. Jawapan saya ialah C iaitu faedah atas simpanan. Baca betul-betul Yaya. Jawapan saya ialah C iaitu faedah atas ambilan. Ya, betul. betul. Faedah atas ambilan. Terima kasih. Okey, kita akan pergi kepada soalan. Kita ada soalan yang keempat. kena ulanglah lampaknya. Okey, kita beri kepada Amira pula. Baik. Boleh? Okey. Rajah satu menunjukkan maklumat yang terdapat dalam akaun pengasingan untung rugi. Okey, so akaun penghasilan untuk rugi, ada faedah atas modal, ada gaji perkongsi, ada faedah atas ambilan dan untung bersih. Apakah Q? Jawapannya adalah C, kongsi untung. Jawapannya C, cikgu. Kongsi betul. untung. Betul. C. Kenapa betul, cikgu? Sebab memang betul. Ah, ha, maknanya dia memang salah satu um, maklumat bagi akaun pengasingan untung rugi cikgu. Ya, kan tadi cikgu dah sebut, uh -huh. akaun pengasingan ini disediakan untuk uh -huh. mengagihkan kongsi untung atau kongsi rugi para pekongsi. Baik, okey. Okey. So seterusnya, kita ada soalan yang kelima. Okey, ini saya bacakan soalan, siapa Baik. nak jawab, uh -huh. angkat tangan. Baik, Baik ya. Uh -huh. Okey. Puan Mira, seorang pekongsi menerima gaji sebanyak RM15,000 setahun. Sepanjang tahun keuangan, beliau telah menerima gaji sebanyak RM9,000. Pilih carta bar yang mewakili gaji dalam pernyataan di atas. Okay, Siapa, yang, yang, nak cuba? menjawab? Siapa yang nak Jawab mencuba? Okey, Ain angkat tangan okay, cikgu. Okey, Ain. Silakan Ain. B akaun pengasingan untuk rugi RM15,000, akaun semasa RM6,000. Okey. Kenapa RM6,000, Ain? Sebab RM6,000 uh, tu gaji belum bayar. Ya, tepat sekali Ain. Betul. Terima kasih Ain. Terima kasih. Oh, saya dah nak jawab A dah tadi cikgu. Ah nampak 9000, nampak 50000. Kebanyakannya cenderung untuk melakukan kesilapan sebegitu kan cikgu kan? Ya betul. Hmm. Okey sebab dia nampak aja dia akan ambil maklumat terus. Baik. Tapi uh -huh. di sini ada pengiraan lah sebab hmm. Uh -huh. 15 ribu itu adalah yang dia patut terima uh -huh. yang dimasukkan dalam akaun pengasingan uh -huh. dan kita tolakkan yang sudah dia terima. Baik. So kita oh. akan masukkan yang dia belum terima saja ataupun yang belum dibayar. Baik. Maknanya kita congak sajalah 15 ribu tolak RM9,000. Ya, itu saya kata kadang-kadang oh. itu saya kata jeling dia je tahu jawapan. Baik. Kan? Okey. Dan akhir sekali. Hmm. Kita ada soalan terakhir. Okey. Jadi ini pun sama cikgu bacakan soalan dan siapa yang sudi menjawab silalah angkat tangan. Baik. Alright, maklumat berikut diperoleh daripada perkongsian cerdik. So ini adalah akaun semasa semua. Baik. Hmm. Okey, so, uh, akaun semasa muas minta maaf. Hmm. Okey, di sebelah Debit kita ada P, mm -hmm. kita ada baki HB, dan sebelah kredit kita ada baki BB dan juga Q. Apakah Baik. P dan Q? Mm -hmm. Apakah Siapa P yang dan nak Q? menjawab? Bacakan pilihan jawapan. Fakria diangkat tangan, Cikgu. Okey, silakan Fakria. Silakan Yaya. Jawapan saya ialah C, P ambilan dan Q adalah gaji. Okey. Pasti? Yakin? Yakin? Dia kunci jawapannya. Kita kunci jawapan. Okey, jawapannya betul. Cikgu? Betul. betul. Tahniah Fatimah. Alhamdulillah, murid-murid cikgu baik. menunjukkan prestasi yang baik, baik, hari ini. Cikgu, saya ada satu soalan cikgu. Berapakah soalan keseluruhan yang ada di bahagian objektif ataupun kertas satu ni dan sebenarnya berapa lama masa yang kita perlu ambil ataupun kita boleh gunakan untuk menjawab soalan kertas satu? Okey, soalan yang baik Nisa. Okey sebenarnya ini pengulangan Baik. untuk murid-murid sebenarnya Baik. ada 40 soalan. Baik, 40 soalan yang mana 20 soalan pertama ialah dari takat 4 Baik. dan 20 yang terakhir ialah takat 5. Okey, masa menjawab 40 soalan untuk 1 jam 15 minit. Jadi, kalau kita congak-congak, lebih kurang 2 minit, lah minit untuk menjawab. Sebenarnya, hmm. kita boleh agihkan untuk soalan aras rendah lebih laju Baik. berbanding untuk menjawab soalan aras tinggi hmm. yang memerlukan pengiraan. Kadang-kadang, pengiraannya sangat panjang. Baik. Oh, Maksudnya, okay, kita jelas? gunakan lebih banyak masa... Ya, ...kepada betul. soalan aras tinggi. Ya, ha, betul. Soalan yang mudah sebegini, yang mana pengetahuannya kita jeling pun dah tahu... ...mungkin waktu yang digunakan lebih pendek ya. untuk menjawab. Mungkin 20 ke 30 saat begitu. Ya, ya. betul. Hai. Betul sangat tu Sebab Hai. soalan pengiraan ini kadang-kadang hmm. kita memerlukan pengetahuan yang pertama... ...pengetahuan yang kedua untuk mendapat jawapan. Soalan betul. ini memang aras tinggi, soalan hmm. aplikasi. Jadi, walaupun tak banyak, tapi hmm. memerlukan masa yang lebih... Panjang. Betul. Pendek kata kita kena membahagikan masa untuk setiap satu soalan itu dengan bijak. Baiklah, murid-murid. Di rumah kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran prinsip perakaunan. Topik kita, perakaunan untuk perkongsian. Sekarang cikgu kita nak tahu, cikgu bagaimana contoh soalan bagi soalan kertas dua. Boleh cikgu tunjukkan? Boleh Nisa. Baik, jom kita teruskan. Jom kita tengok soalan contoh perkongsian 25 markah. Baik. Okey, sedikit penerangan tentang kertas dua ini. Uh -huh. Kita ada bahagian A menjawab tiga soalan wajib dan bahagian B memilih dua soalan sahaja daripada tiga. Baik. So, soalan yang saya nak bincangkan hari ini adalah soalan di bahagian A, iaitu soalan nombor dua yang mana markahnya saya dah sebut tadi 25%. Markah. Uh -huh. Jom kita baca soalan bersama. Sama dan cikgu juga akan memberi penerangan pada setiap butiran soalan. Baik. Okey, Siti, Sini dan Sana adalah perkongsi dalam sebuah perniagaan perkongsian. Perjanjian perkongsian membenarkan perkara-perkara berikut. Yang pertama ialah kongsi untung atau kongsi rugi diagihkan mengikut nisbah 3:1:1. Baik. Yang kedua, faedah atas modal 5% setahun atas baki awal faedah atas pinjaman perkongsian ataupun perkongsi 8% setahun. Yang keempat ialah faedah atas ambilan 8% setahun dan gaji tahunan RM35,000 diperuntukkan kepada Siti bermula 1 April 2022. Jadi kalau kita lihat di sini, ini adalah bahagian pertama soalan yang memperkenalkan nama perkongsi dan dan menunjukkan perjanjian perkongsian ataupun nama lainnya ikatan perkongsian. Baik. Okey, so di sini murid-murid dah tahu dah bila jumpa saja ikatan perkongsian. Ini bahagian ini atau maklumat ini akan digunakan untuk menjawab soalan pengasingan untung rugi. Kecuali faedah atas pinjaman perkongsi 8% tidak boleh dicatat dalam akaun pengasingan perlu dicatat dalam akaun untung rugi kerana faedah atas pinjaman ini merupakan perbelanjaan perniagaan. Okey, baik. baik. Untuk faedah atas modal, faedah atas ambilan, murid-murid perlu tahu rumus untuk mengira. Begitu juga dengan gaji, gaji ini ialah gaji 35000 untuk setahun. Sepatutnya nilai 35000 itu 35000 itu terus dimasukkan dalam akaun pengasingan. Ya. Tetapi kali ini dia dibayar atau gaji ini dibayar kepada Siti bermula 1 April. Bermaksud dia tak boleh dapat 35000 penuh untuk tahun ini. Baik. Okey, seterusnya maklumat yang kedua ialah pada 1 Julai 2021 disebutkan tentang akaun modal setiap pekongsi. Untuk Siti 125000 untuk sini pun sama RM125,000 dan sana RM75,000. So maklumat akaun modal ini kita boleh terus gunakan untuk menjawab soalan D nanti. D penyata kedudukan keuangan iaitu bahagian ekuiti pemilik salin sahaja. Baik. Okey, yang kedua ialah baki akaun semasa. So kalau lihat di situ ada dua jenis baki. Yang pertama ialah untuk Siti dan Sana ...nilainya positif ataupun tidak ada apa-apa keterangan di situ. Mm -hmm. Bermaksud ini adalah baki kredit. Tetapi untuk sini 6,100 dalam kurungan ditulis debit. Bermaksud ada kurangan di sini. Dan mesti dilaporkan di sebelah debit akaun semasa... ...dan dinyatakan sebagai baki BB. Dan Baik. Ingat yang murid-murid baki BB ini pada satu hari bulan... ...mesti ditulis di bahagian atas akaun semasa. Menjadi kesalahan sekiranya diletakkan di bahagian tengah ataupun di bahagian bawah. Okay, yang terakhir ialah maklumat pinjaman daripada pekongsi iaitu Siti sebanyak RM30,000 dan lihat di situ ada dinyatakan matang 2030. Apa itu matang 2030? Maksudnya tempoh pinjaman ini berakhir pada tahun 2030. So di sini soalan memberitahu kita bahawa pinjaman daripada Siti ini mesti dilaporkan di penyata kedudukan kewangan di bawah liability bukan semasa. Baik. Sangat mudah kalau kita tahu. Okey, seterusnya ialah baki-baki aset dan liability pada 30 Jun 2022 iaitu bermula dengan pinjaman bank. Tadi pinjaman perkongsi, yang ini pinjaman bank pula dekat okay, kadar faedahnya 7% setahun dan matang pada 1 Januari 2023. So kalau lihat di sini 2022 pada Jun matang pada Januari 2023 tempohnya tidak sampai setahun. Betul nisa. Baik. Betul kan? Okey, jadi hanya ada enam bulan lebih kurang. So di sini bila kita menyediakan penyata kedudukan keuangan, kita akan laporkan pinjaman bank ini di bawah liability semasa. So di sini murid-murid mesti faham apa maklumat yang soalan beri. Dia Baik. tak boleh bisik kat kita. Uh -huh. Tahu tak? Tahu tak? Tak boleh. Ah. Dinyatakan kat situ. Baik. Nampak dan faham. Uh -huh. Okey, satunya kita ada bank, inventory, tanah dan bangunan, nilai buku, loji dan peralatan nilai buku. Tahu tak apa itu nilai buku? Okey, nilai buku untuk aset bukan semasa setelah kita tolakkan kos dengan susut nilai terkumpul. Okey, bermaksud nilai buku ini adalah nilai kos tolak susut nilai terkumpul. Untuk kedua-duanya kita panggil ini adalah nilai bersih Baik. ataupun nilai buku. Dan kita ada dua lagi akaun belum bayar dan juga akaun belum terima. Dan kesemua maklumat ini kita akan gunakan untuk membantu kita menjawab soalan penyata kedudukan keuangan. Baik. Okay, seterusnya, okay, di sinilah sebenarnya yang selalu saya sebut bahagian maklumat tambahan ini adalah bahagian pelarasan Nisa. Dan di sinilah lubuk markah sebenarnya. Baik. Ah, lubuk maksudnya banyak kan? Ya. Setiap so, satu pelarasan itu memberi kita markah. Dan saya selalu saya guna kalau kita kerja kita dapat upah. Ya, betul. Maksudnya bila murid-murid mengira dia akan dapat markah. Okey, yang pertama ialah berkaitan dengan ambilan perkongsi menggunakan cek. Bermaksud Siti, sini dan sana mengambil duit perniagaan. Untuk kegunaan peribadi. Okey dan kalau lihat di situ kita ada nilai untuk City 10000 10000 dan ada dua tarikh di situ 1 Oktober 2021 dan 1 Januari 2022. Baik. Begitu kejadian Siti dan sana. So di sini bila kita nampak tarikh murid-murid kena uh, prihatin. Baik. Mesti tahu bahawa kadar Uh, faedah atas ambilan yang dikenakan 8% itu uh -huh. tidak boleh dikenakan sepenuhnya ke atas 10000 itu Baik. kerana tempohnya tidak sampai 12 uh -huh. bulan. Baik. Jadi kita kena kira. Bagaimana kita nak mengira? Nanti cikgu akan terangkan. Baik. Okey. Yang kedua ialah pada 30 Jun 2022 untung bersih ialah 21000. Mhm. Uh Sebab -huh. masuk di sini kita Uh, perlu membuat pengiraan untung bersih yang baru Baikkan. ataupun kita sebut juga untung bersih terselaras. Hmm. So ada ada tiga perkara di situ. Okey yang kita perlu masukkan dalam format, yang pertama ialah insurans prabaya 420, kita perlu tambah. Okey, yang kedua ialah faedah belum bayar. Faedah belum bayar ini adalah belanja belum bayar, kita perlu tolak ada dua faedah iaitu faedah untuk pinjaman bank dan juga faedah pinjaman perkongsi. Baik. Okey, yang akhir sekali ialah baki akaun belum terima sebanyak 1800 uh -huh. dianggap sebagai hutang lapuk. Hutang lapuk ni apa dia cikgu? Hutang lapuk ni lapuk, uh -huh. buruk, lama uh -huh. hutang yang tidak boleh dikutip. Ah uh. ha, bermaksud akaun belum terima itu adalah orang yang berhutang dengan kita, uh -huh. pelanggan yang berhutang, maksudnya dia beli secara kita jual kepada dia secara kredit. Baik dia ambil ya. barang di kedai uh -huh. kita dia balik, uh -huh. tapi dia belum bayar. Oh, ah, baik. Dia nak bayar kemudian uh -huh. mengikut tempo yang kita setujui Tetapkan. lah. Uh -huh. Sampai tempo dia tak bayar, uh -huh. kita kerja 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 dia tak bayar. Uh -huh. Jadi kita pun diwak kita hapuskan dia sebagai Utang hutang lapor, lapor, merupakan satu kerugian kepada perniagaan. Baik, sebab kita tak terima apa-apa bayaran tetapi kita terpaksa melepaskan. Ya, dia dapat barang kita tapi dia tak nak bayar. Baiklah, cikgu ada sebutkan tadi ya cikgu, di kertas dua ni kita ada bahagian A yang mana kita wajib menjawab tiga soalan. Dan bahagian B yang mana kita perlu memilih dua soalan daripada tiga yang disediakan. Berapa jumlah markah untuk dua soalan yang kita jawab di bahagian B itu cikgu? Baik Nisa. Dalam bahagian B, ada tiga soalan diberikan. Baik. Soalan keempat, soalan kelima dan soalan keenam. Uh -huh. Ketiga-tiga soalan, pemberatnya sama iaitu 20 markah. Baik. Ha, jadi, maksudnya kalau pilih dua, kita dapat 40 markah uh -huh. untuk bahagian B. Boleh cikgu kongsikan sedikit tips bagaimana kita nak pilih dua soalan yang saya rasa boleh mendapatkan markah yang lebih banyak ha, berbanding dengan soalan yang tidak dipilih. Senang saja ni Sarah. Mm -hmm. Jawab apa yang kita paling tahu. Mm -hmm. Ah ha, jangan selalunya kita cakap uh, simpan yang tahu kemudian. Baik. Jangan. Mm -hmm. Jangan begitu. Buatlah soalan dari mana-mana bahagian A atau B, mm -hmm. pilih yang paling kita tahu supaya kita dapat maka yang maksimum. Baik. Mm -hmm. ha, jadi yang kurang tahu tu kita buat kemudian. Baik. Ha. saya fikir mungkin apabila kita pilih soalan yang lebih kita tahu kita akan tidak membazirkan lebih banyak masa kan cikgu kan di satu-satu soalan itu mungkin uh, soalan yang kita yakin boleh jawab tu kita gunakan masa yang sedikit salah tu Nisa. oh salah ya konsep Alamak sebab macam mana cara yang betul kita cikgu tahu, kita buat dulu sebab kita sangat yakin baik, mm -hmm. kita tahu jawapannya, kenapa kita nak simpan baik mm -hmm. dia buatnya kita fokus pada soalan yang tak tahu mm -hmm. kita fikir pikir pikir tengok-tengok masa dah habis baik, mm -hmm. nanti cikgu cakap sila habiskan ayat yang terakhir awak Baik. Dah rugi masa sebab soalan terakhir kita nak jawab dalam terkocok-kocok. Oh. Dah Rugi. Oh, baik. Ah, ah strategi itu penting. Ah, saya dah tahu dah strategi saya tidaklah membuahkan hasil yang bagus kena ikut tips yang Cikgu kongsikan. Yeah. Kita ada lagi ke Cikgu Slab yang Cikgu nak kongsikan dengan murid-murid? Ha, baik. Ah, ini Sila yang cikgu. paling penting sekali. Uh -huh. Okey. Sebab ni saya dah tanya. Uh -huh. Okey. Ini dia yang cikgu dah keluarkan awal-awal tadi semasa okay. cikgu menjalankan tentang format. Mm -hmm. So tugasan dia A, B, C dan D. Mm -hmm. Jadi inilah semua perkara yang kita akan guna maklumat dalam mm -hmm. soalan yang cikgu bincangkan tadi satu persatu dan sebenarnya right. A dan B, C, D sangat berkait rapat. Mm -hmm. Jadi soalan ini sebenarnya dah bantu kita Baik. kita nak buat yang mana dulu ni uh -huh. nak buat a ke b ke c ke d dulu uh -huh. mesti a dulu sebab a nak masuk dalam b b nak masuk dalam c Baik. c nak masuk dekat d oh ha, ada flow dia Ah, uh -huh. ha, jadi kita kena ikut flow ikut apa yang cikgu cakap Insya Allah awak akan berjaya insyaallah sekarang kita dah tahu kita kena mengikut turutannya supaya dapat membantu kita untuk jawab soalan yang seterusnya cikgu ya maknanya daripada soalan a tu dapat bantu kita untuk jawab soalan D. Ya, betul. Ah. Sebab kalau kita lihat situ penyata mengira untung bersih Baik. terselaras uh -huh. ...digunakan dalam B sebab penyata penghasilan untung rugi uh -huh. mesti bermula dengan untung bersih. Baik. Uh -huh. Ha kemudian kita dapat B kita dapat agihan uh -huh. untung atau rugi perkongsian uh -huh. dan kita laporkan dalam C. Baik. C uh -huh. okay. daripada C itu kita akan dapat baki akaun semasa kita laporkan dia di di bahagian D equity pemilik. Nampak? Soalan Baik. dah bantu kita sebenarnya. Ya. Kita saja yang tak perasan. Betul. Tu. Jadi bacalah soalan dengan teliti sebelum kita mula menjawab. Kita akan teruskan lagi perbincangan kita bagi kertas peperiksaan prinsip perakaunan dengan cikgu Sulaisa. Kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses Seks SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV, KPM. Terima kasih anda sedang menonton sukses SPM 2022 di Didik TV, KPM. Kita nak pergi kepada cadangan jawapan. Jawapan yang disarankan bagi soalan berdasarkan tajuk perkongsian kita pada hari ini. Cikgu Suleza, jom kita teruskan. Jom, Nisa. Terima kasih. Sama-sama. Oh, okay. so, ini adalah jalan kerja uh -huh. yang kita cadangkan untuk murid-murid... Uh, menjawab soalan. Baik, kenapa kita perlu ke jalan kerja? Sebab kita mudah nak membuat rujukan. Mhm. Uh -huh. okay, sebab nanti kita aa uh, macam ni, kalau kita tak ada catatan, uh -huh. katakanlah aa uh, ni sampai adanya tak tentang imbang tak? Imbang tak. Ah, hmm. macam sama rata tak? Sama, sama ha. seimbang so, ha. tak debit dan kredit. Baik. Jadi uh -huh. itu favorite word untuk murid-murid uh -huh. yang belajar prinsip perakaunan. Uh -huh. Jadi bila tak seimbang, murid-murid jadi panik. Uh -huh. So kita tak nak panik. So kita buatlah ...catatan pengiraan. Hmm. Baik. Sebenarnya kalau murid-murid sekarang... ...dia suka main game. betul? Dia pegang kalkulator macam ni. Oh. Ah, Dia tak nak catat. Baik. Tapi kita mesti ada catatan pengiraan... Hmm. ...untuk memudahkan kita membuat rujukan. Baik. Jadi yang pertama ini adalah... ...contoh uh, jawapan untuk pengiraan faedah... ...atas ambilan perkongsi iaitu 8% setahun. Okay, jadi tengok, Siti kita ada dua ambilan hmm. yang dibuat pada 10 Oktober 2021. Dan kita mesti kira sehinggalah tempoh perikawanan 30 Jun 2022. Baik. Jadi kita nak kena kira macam, macam mana kita nak kira, mm -hmm. kita guna jari saja. Ya. Yeah. Ha, so keluarkan jari bersama-sama mm -hmm. kita mula mengira Baik. daripada bulan Oktober. Oktober susah kadang-kadang murid-murid ada yeah. tak tahu Oktober. Dia guna 10, 10, hmm. 10 11, 12. Habis hmm. untuk Habis. 21. Baik. Masuk, 2022 1, Satu. 2, 3, 4, 5, 6. 6, 9. 9. Sebab itulah kita ada di situ, 10,000 daripada 8%, darab 9 per 12, dapat 6%. So, samalah untuk ambilan Siti yang kedua. Baik. Untuk Sydney, hanya tiga bulan kerana mula pada bulan April. Mm -hmm. Okey, dan sana satu saja. Kenapa? Sebab diambil ataupun ambilan dibuat pada bulan Jun. Mm -hmm. So Jun ke Jun satu. Baik. Okay. Jadi, kita mesti jumlahkan faedah atas ambilan ini untuk memudahkan kita mencatat di akaun pengasingan. Baik. Kita catat jumlah. Mm -hmm. Tak boleh laporkan Siti, sini dan sana. Tak boleh. Mm -hmm tapi untuk Siti, sini dan sana kita akan gunakan jawapan ini di dalam bahagian C tadi Baik. iaitu penyediaan akaun semasa. Baik. Okey, seterusnya adalah pengiraan untuk faedah atas modal para pekongsi sebanyak 5% setahun dan tadi soalan dia beri modal so rumusnya sama modal darab 5% faedah atas modal ialah modal darab kadar. Mm Darab tempoh juga. Tapi dalam soalan ini tidak ada modal tambahan yang baru. Baik. Kita gunakan modal yang lama. So kita bayar terus 12 per 12. Baik. Jadi 12 per 12 adalah satu kan. Tak payah tulis. Mm So kita dapat 6, 6250 untuk Siti. 6250 untuk sini uh -huh. dan 3750 untuk sana Baik. yang berjumlah 16250. Okey. Ada soalan tak? Hmm setakat ni bagaimana murid-murid? Murid-murid? Kalau ada kerungsingan boleh je angkat tangan nak jawab aa, soalan. Aa, boleh cakap. Cikgu saya tak faham, mm. tak ada masalah. Baik. Seperti biasa. Kalau tak ada soalan kita boleh teruskan cikgu. Okey, seterusnya adalah gaji Siti. Tadi cikgu sebut 35,000 setahun. Ya. Yeah. Tetapi dia hanya dapat gaji bermula April. Mm -hmm. April hingga Jun. Baik. So, empat, lima dan enam. Mm -hmm. Jadi, hanyalah tiga bulan 3 saja. Tiga bulan. So, dia dapat 8750 dan gaji Siti ini belum dibayar. Baik. Okey dan akan dikreditkan ke akaun semasa. Nanti kita tengok jawapan. Okey akhir sekali ialah untung atau rugi perkongsian diagihkan ikut nisbah 311 juga diberikan oleh soalan dan bahagian ini sebenarnya kita boleh kira di dalam jawapan. Baik. Okey, so cikgu tunjukkan juga di sini iaitu 3/5 darab negatif -750. Apakah itu 3/5? 1/5, 1/5. Itu adalah kongsi untung yang telah dipersetujui. Tadi Tiga, nisbah satu, nisbah, nisbah satu. satu. Okey, mengikut nama. So di sini cikgu selalu tekankan pada murid-murid... ...jangan salah tulis nama perkongsi. Jangan tukar nama perkongsi dalam soalan. Saya tak sukalah cikgu sini, saya nak uh, sana dulu. Tak boleh. Siti, sini, sana. Sebab kalau kita tertukar nama... ...kita mungkin akan tertukar nisbah. Jadi so, bila rugi... Bila kita salah nisbah rugilah mm -hmm. kerana jawapan akan jadi salah betul so bila salah tak ada markah Baik. walaupun kita dah kira mm -hmm. kan okey seterusnya cikgu terus kongsikan jawapan untuk penyata mengira untung bersih terselaras so cikgu nak sebut dulu formatnya okey formatnya iaitu umum eh ya? syer umum ya? Baik. Mula dengan untung bersih yang diberikan oleh soalan. Tambah hasil. Tambah hasil belum terima. Tambah belanja prabayar. Okey. Tolak belanja. Tolak belanja belum bayar. Tolak hasil belum terperoleh. Okey, kenapa cikgu sebutkan? Sebab kadang-kadang dalam soalan, Okey, muncul perkataan prabayar itu. Okey, muncul perkataan belum terima itu, uh -huh. muncul perkataan belum terperoleh. Uh -huh. Jadi bila kita hafal format, kita nampak, kita terus buat tindakan, tambah atau tolak. Uh -huh. Okey, jadi di sini kalau kita lihat, Baik. kita uh -huh. ada satu saja yang perlu ditambah iaitu insurance prabayar. Jadi untuk bersih tambah insurans perabaya, kita dapat 21420. Mhm. Mm okay, dan tolakkan dengan faedah atas pinjaman bank iaitu 60000 darab 7% bahagi 12. Baik. Sebab tadi belum bayar untuk sebulan mm -hmm. sahaja. So dapat 350 letakkan di bahagian laju yang dalam ini. Laju yang dalam ini adalah laju pengiraan. Okey, dan kita ada untuk faedah atau pinjaman Siti Baik. ialah 2400 iaitu kalau lihat di situ 30000 darab 8%. Peratus. Uh -huh. Dan akhir sekali ialah hutang lapuk yang Nisa tanya tadi. Baik. Uh -huh. Okey, so totalnya adalah 4550. Baik. Okey, so kita dapat untung bersih yang baru 16870. So jawapan ini kita akan gunakan di sini. Dek okay? di akaun pengasingan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2022 dan tengok. Mesti ada. Mesti ada baik. Kalau tak ada tak jadi. Sebab tujuan menjadikan akaun pengasingan ialah untuk mengagihkan untung. Atau rugi. Baik. So, tak ada untung macam kita nak agih. Betul. Kan? Ha, jadi, so kita catat untung berasal daripada A. Uh -huh. Kita salin tadi pengiraan faedah atas ambilan uh -huh. di sebelah sini. Sebelah apa ni? Sebelah apa ni murid-murid? Sebelah kredit. Baik. Dan kita ada faedah atas semua yang kita kira tadi dan gaji. Okey. So, ini macam mana kita dapat ni? daripada nisbah 3:1:1 tadi kan cikgu. Ah, okey. Di sini adalah daripada nisbah. Uh -huh. Tapi untuk akaun T kita boleh dapat dia. Ini kita panggil nilai pengimbang. Baik. Okey, nilai pengimbang. iaitu perbezaan di antara bahagian debit dan bahagian kredit. Baik. Bila kita jumlahkan bahagian debit ini, kita akan dapat debit lebih besar daripada kredit. Mhm. Uh -huh. okay, kita akan dapat nampak di sini lebih besar. So bila di sini lebih besar, kita terus pergi ke sebelah kredit, kita tulis ketiga-tiga nama pekongsi. Siti, sini, sana. Dan kita agihkanlah perbezaan di antara debit dan kredit itu mengikut nisbah yang nisa sebut tadi. Baik. Okey, ini bentuk T. Mhm. Uh -huh. Okey, selalunya saya suka murid-murid saya uh -huh. menjawab dalam bentuk penyata. Baik. Uh -huh. Ha ini lebih baik nampak lebih baiklah bersistematik. Okey. So bermula sama. Uh -huh. Sama seperti bentuk T bermula dengan bersih. untuk bersih. Mesti ada. Mhm. Uh -huh. Sebab ini adalah hasil tak boleh tak ada dia. Ya. Dan tambah faedah atas sambilan dapat 18250 tolak faedah atas modal tolak gaji. Okey kita dapat ini. Uh -huh. Bentuk ti tak nampak kan? Ya. Kita kira kat situ kena kira. Uh -huh. Sini jelas nampak. 6750 tapi negatif. Apa maksud dia? Apa maksud maksud 6750 negatif? Rugi. Pandai. Wanisa dah pandailah. Okey, rugi. Mhm. So rugi pun kena agih. Okey, cara menjawab, teknik menjawab ya. Ya. Yeah. Okey, jadi dapat saja 6750 negatif terus tulis. Baik. Ko semaster, sini dan sana. Mhm. Okey, masukkan dalam kurungan. Salin. Salin. Nampak sama kan? Ya. Yeah. Semua ada. Sama? Tapi bezanya di sini. Ah, beza. Siti 3.5 tadi 3, 1, 1 kan? So 3.5 untuk Siti. Baik. 1.5 untuk sini. Mhm. Uh -huh. Dan 1.5 untuk sana. So kita dapat balik jumlah yang sama. Baik, Di sini sebenarnya ada pengiraan kat sini. Okey, ada nilai yang sepatutnya cikgu tulis kat sini. Okey, tapi jawapannya kat sini 6750 sama? Okey, 6750 negatif. Tolak 6, 7, 5, kosong. Jawapannya kosong. Nisa baik. ingat tak? Cikgu cakap tadi. Ekon pengasingan, jawapannya adalah kosong. Memang kosong. Aa, kan? Kalau ada nilai, salah. Baik. Murid-murid setakat ini bagaimana? Kalau masih dapat mengikuti dengan baik, boleh tak bagi ini? Double thumbs up. Aa, kita nak lihat. Adakah fikiran mereka telah menerawang ataupun masih lagi memberi perhatian penuh? Nampaknya masih memberikan perhatian penuh. Terima kasih murid-murid. Jom cikgu kita teruskan. Okey, teruskan dengan akaun semasa. Uh -huh. Seperti Tapi yang cikgu sebut tadi, di atas ini adalah kita mulakan dengan baki. Baik. So ini adalah kredit. Ini adalah debit. Uh -huh. Okey. So untuk Siti dan sana baki kredit. Salin je. Untuk sini, uh -huh debit 6100 nampak sebaris di atas ini peraturan Baik. yang mesti diikuti letak aja dekat bawah katalah. lah faedah atas modal dekat atas bibi salah Katalah, ada murid di buat macam ini. ya oh eh tak boleh tak boleh tak boleh cikgu tak terima mm -hmm. okey so you potong then put uh, sorry potong yang ini Alamak canya kepadam ni tak apalah. Ha Okey. Potong ini dan tulis yang baru. Baik. Ha okey. Seterusnya adalah sebelah kredit faedah atas modal. Salin je nilai yang kita kira tadi. Masa awal tadi kita tunjukkan. Ya. Okey, salin gaji kita kira tadi pada atas faedah atas pinjam pun kita dah kira tadi. Okey. So selesai kat sini, pindahkan ke sana di sebelah debit kita ada faedah atas ambilan setiap orang. Kita kira juga tadi. Dan jangan lupa masukkan ambilan. Sebab bila ada faedah atas ambilan, mesti ada ambilan. ambilan. Mesti dilaporkan bersama-sama. Sebab seperti yang cikgu sebut tadi, ini adalah nilai yang dituntut oleh perkongsian daripada perkongsi atau nama lainnya perkongsi mesti membayar kepada ...perkongsian. Baik. Okey, dan seterusnya ini juga. Sebab debit, kenapa? Sebab rugi. Ya. Sebab rugi tadi. Kita ya. jangan kurung. Salah. Salin saja tapi duduk di sebelah debit. Ya. Okey? Sebab tadi kita kira dia negatif-negatif ya. kan? Ya. Ya. Sekarang kita pindah dia di sini tapi jangan kurungkan dia. Sebab dia dah duduk di tempat yang betul di sebelah kredit. Maknanya tanda yang negatif depan tu pun tak perlu letak okay, itu. Maksudnya tak payah. Nenek kan tadi. Uh -huh. Kurungan ni negatif yeah. kan? Sebab dia nilai negatif ni. Uh -huh. Negatif jangan. Uh -huh. Jangan adakan tanda itu sebaliknya Baik. kita tulis saja di situ. Baik. Kalau tadi positif dia akan pergi ke sini. Uh -huh. Sebelah kredit. Okey, akhirnya kita imbangkan imbangkan Siti dengan sisi Sini dengan sini, uh -huh. sana dengan sana. sana. Jangan imbangkan Siti dengan sana. Uh -huh. Tak boleh. Uh -huh. Sebab dia orang yang berbeza. berbeza. Uh -huh. Okey, dan akhirnya bila kita imbangkan, kita akan dapat baki. Kau lihat di situ, kita ada 2750 untuk Siti berbaki kredit di sini. Uh -huh. Tapi untuk sini dan sana berbaki debit sebab okey siti dan sana mengambil lebih daripada uh -huh. apa yang dia ada baik uh -huh. sebab itulah dia dapat baki yang negatif baik maknanya cikgu dijelaskan di sini uh, sini dengan sana mengalami kerugian ya cikgu uh, bukan kerugian baik modalnya berkurang baik uh -huh. a ha, modalnya berkurang kerana dia membuat ambilan mm uh -huh. banyak mm uh -huh. rugi pula ya a ha, jadi ...dia mengalami kekurangan modal. Baik. Okey. Okay. Seterusnya adalah hmm. penyediaan kedudukan keuangan... Baik. ...perniagaan hmm. yang mana tadi kita masukkan sajalah. Kita ada aset bukan semasa. Aset semasa, liabiliti semasa dan kita dapat modal kerja... Hmm. ...dan seimbang. Baik. Hmm. Seimbang ya. Okey. <coughs> Okey. Ada soalan tak ada di sini? Ada soalan murid-murid? Jelas. Mungkin ada yang terbuku di dalam hati? Tiada ya? Okey, Baik. sini yang cikgu nak highlightkan tadi. RM60,000. Mm -hmm. Uh semasa pinjaman bank. Matang pada 1 Januari 2023. Kita laporkan dia di Labriti Semasa. Okey, akhir sekali inilah bahagian yang membezakan antara penyata kedudukan ikuti pemilik milikan tunggal dan perkongsian Baik. iaitu di bahagian ikuti ini kita lihat hanya akaun modal dan akaun semasa Baik. sahaja dilaporkan. Baik. Ah ha, okey. Ini diberikan oleh soalan. Salin saja. Tak payah susah-susah. Baik. Salin Baik. saja. Ini dari mana? Dari akaun Semasa, semasa tadi okey ini berbeza ya yeah. okey nampak positif negatif negatif negatif, negatif. mesti ditunjukkan ah. ah maknanya di sini kita perlu meletakkan yang nilai negatif tu di dalam kurungan kurungan Makan betul ianya nilai negatif kita panggil ini berbaki debit baik berbaki debit berbaki kredit Okey, so kita dapat kat sini nilai untuk modal naikkan semasa 305470 dan ditambahkan dengan satu lagi uh, lebih tipkan semasa iaitu pinjaman Siti. Akhirnya penyata kedudukan kewangan kita seimbang. Seimbang. Baiklah. Ha. Kalau tak seimbang macam mana cikgu? Ha. Tak seimbang jangan risau, jangan menangis. Ya. Jangan duduk di situ tak buat soalan yang lain. Ha. Teruskan. Baik. Uh -huh. Kenapa? Kenapa cikgu? Tak ada markah pun untuk imbang ni. Baiklah, ya. maknanya tidak perlu panik. Tidak semena-mena panik pula murid-murid kita nak menjawab Tolong soalan. Murid-murid jangan panik, jangan menangis. Hmm. Tapi kalau imbang jangan pula dalam dewan tu. Yes, imbang. Ha. Jangan. Nanti mengganggu konsentrasi kawan-kawan yang lain sedang menjawab soalan. Betul ya. tu. Ya. Baiklah cikgu, setelah apa yang cikgu kongsikan tentang topik kita hari ini perakaunan untuk Perkongsian. Nampaknya Cikgu kita telah pun tiba di penghujung kelas kita. Terima kasih rakan-rakan dari SMK Tinggi Perempuan Melaka. Sudi bersama-sama dengan kami sebelum kita akhiri. Cikgu senang minta Cikgu Sulaisan untuk kongsikan sedikit rumusan dan mungkin sedikit pesanan kepada calon-calon SPM 2022. Silakan Cikgu. Baik. Terima kasih Nisa. Okey. Untuk menjawab soalan kedua ini, soalan hmm. ini kita boleh gunakan masa kita lebih kurang 37 ke 40 minit. Baik. Jangan habiskan terlalu panjang. Uh -huh. Okey, ada satu cara yang cepat uh -huh. iaitu tadi kita dah nampak ada empat tugasan yang kita yeah. perlu buat, kita buka serentak. Uh -huh. Okey, kita buka template, kita buka dia punya tapak. Buka akaun tu siap-siap. Uh -huh. So bila kita dah buka, kita masukkan baki-baki, masukkan perkara yang diberi oleh soalan. Baik. So apa uh -huh. yang kita kira kita boleh pindahkan, pindahkan uh -huh. dan pindahkan. InsyaAllah awak akan dapat menjawab dalam bahasa yang ditetapkan tepat dan tidak melakukan kesilapan. Baik insya-Allah semoga anda semua gigih melakukan ulang kaji untuk mengukuhkan lagi penguasaan terhadap topik kita mata pelajaran prinsip perakaunan. Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Sulaiza Sulaiman yang merupakan guru kanan mata pelajaran teknik dan vokasional dari SMK Tinggi Perempuan Melaka. Juga kepada juru bahasa syarat kita pada hari ini, Cikgu Kulina. Terima kasih dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Terima kasih murid-murid Amira, Fikria, Ain dan juga Batisha kerana sudi bersama-sama dengan kami penonton Didik TV KPM. Teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Saya jumpa anda lagi. Saya Nisakir. Assalamualaikum. Gracias.